Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sarawak masih menunggu penjelasan terperinci mengenai pembayaran royalti minyak dan gas kepada negeri-negeri pengeluar daripada Kerajaan Persekutuan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, setakat ini tiada penjelasan terperinci diberikan mengenai isu tersebut. Tambahnya, Sarawak tidak akan berkompromi mengenai isu royalti minyak dan gas ini sambil menekankan mengikut definisi royalti adalah pemilikan dan Sarawak mempunyai hak tersendiri dalam isu berkenaan. We are contented with 5% as agreed before, but now we want it to be increased. Kerana value of money is so different, the demand of oil and gas is different, so we say why not increase royalty, but we cannot compromise on royalty. Royalty is ownership. Yes, sir. By definition. Basic. Kalau macam kita jual bah, mungkin kita ada patent right, and then your patent right is used by other people because your right, your intellectual property right, so you have to pay royalty. And that is your right. The same application on this oil. Oil is our right. Ditanya sama ada Sarawak akan bertemu dengan Perdana Menteri untuk membincangkan isu tersebut, Ketua Menteri berkata setakat ini tiada perancangan untuk pertemuan tersebut. Bercakap dalam sidang media di Kuching, beliau turut menegaskan Sarawak menghormati Petroleum Nasional Berhad Petronas sebagai syarikat minyak utama negara. Namun katanya Sarawak merupakan negeri pengeluar sumber minyak dan gas. Justru katanya perlu ada kerjasama untuk manfaat kedua-dua pihak. Ketua Menteri menambah Sarawak akan terus melaksanakan kawal selia industri minyak dan gas menerusi rang Undang-Undang Pelombongan Minyak Pindaan 2018. Menyentuh mengenai perbincangan tidak rasmi dengan Menteri Besar Terengganu, Dato' Abang Johari berkata perbincangan itu adalah untuk mengetahui pendirian Sarawak mengenai isu royalti minyak dan gas. Namun, beliau enggan mengulas dengan lebih lanjut. Kelulusan pendaftaran rasmi Gabungan Parti Sarawak GPS oleh Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia ROS dijangka diketahui menjelang bulan depan. Ketua Menteri yang juga Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata GPS kini dalam proses pendaftaran dan sedang menunggu keputusan daripada ROS. Now is the process of registering. Kita nunggulah daripada ROS. Should be okay by August. Okay. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media di Kuching. Penubuhan GPS telah diumumkan pada 12 Jun lepas empat parti komponen Barisan Nasional BN Sarawak keluar daripada BN. Parti berkenaan ialah Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB, Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Parti Rakyat Sarawak PRS dan Parti Demokratik Progresif PDP. Kerajaan negeri memperuntuk 1.2 juta ringgit untuk membina pasar penjaja yang baru di Samarahan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg memberitahu ia bagi menempatkan para peniaga di kawasan berdekatan pengkalan feri agar mereka dapat meneruskan aktiviti perniagaan. Jelasnya ia berikutan beberapa perkhidmatan feri seperti feri Samarahan dan Sungai Buloh Sadong Jaya tidak lagi beroperasi dengan terbinanya beberapa jambatan baharu yang menjadi jalan alternatif menghubungkan kota Samarahan dengan kawasan pesisir yang lain. Setakat ini tapak bagi membina bangunan baharu gerai penjaja itu telah dikenal pasti oleh pihak Jabatan Tanah dan Servis Sarawak. Datuk Patinggi Abang Johari berucap di Majlis Gawai Raya dan sambutan Hari Sarawak peringkat bahagian Samarahan di Kota Samarahan. Beliau turut memberitahu akan bekerjasama dengan Jabatan Kerja Raya Negeri untuk mencari penyelesaian kepada masalah kesesakan lalu lintas terutama di laluan antara Kota Samarahan dan Kuching. Sementara itu, Majlis Anjuran bersama Pejabat Residen Bahagian Samarahan dan Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Sarawak, JBALB itu diadakan bagi memperingati Hari Kemerdekaan Negeri Sarawak daripada British pada 22 Julai 1963. Produk hasil keluaran usahawan kecil di negeri ini terus dipromosi oleh syarikat tempatan E-Mart Riam dengan kerjasama Kementerian Perniagaan Antarabangsa dan E-Dagang menerusi program jualan produk Sarawak 2018 di pasaraya tersebut dimiri bermula 20 hingga 29 hari bulan ini. Penyertaan yang menggalakkan terutama daripada golongan wanita dan muda menyakitkan pegawai operasi eksekutif kanan E-Mart Riam, Mike Arthur, bagi memastikan program seumpama itu dapat diadakan lagi pada masa akan datang.
untuk memperkenalkan kepada orang ramai tentang produk-produk Sarawak yang ada dekat kita sekarang ini, di samping kita membantu para pengusaha tempatan daripada lokal Sarawak untuk membantu mereka dalam memasarkan barang-barang mereka lah. Beliau ditemui pemberita RTM pada program jualan produk Sarawak 2018 di Miri. Pelbagai barangan kraf hasil rotan, buluh, manik serta makanan dari hasil tani turut dijual di pasaraya itu. Banyak jenis barang-barang yang kita jual, ada manik, ada barang dibuat dari rotan, dan ada yang terbaru sekarang adalah orang menggunakan bahan plastik yang dibuat bakul ataupun plus lah. But mostly I sell around 200 or 250 like that. Oh yes, some booking until I myself cannot afford to do. So kalau ada function macam ni, where you have a lot of product, then orang memang tertarik lah. And kita manusia ni kalau dia jalan-jalan memang ada barang yang nak dibeli dia. Sementara itu, Enchu mencuba bidang baru dalam perniagaannya dengan mentah daripada hasil tani dan laut tanpa pengawet. Sebab ekonomi tak bagus kan, kita coba satu produk lah, keropok beras Bario, belajar dari Kuching. Ini pertanian punya dewan, usahawan punya program. Just why saya ikut. So sekarang saya ada tiga produk, satu terong asam, satu keropok beras Bario, satu pumpkin. Ada lagi banyak. Sarawak 2018 di Miri itu akan berakhir Ahad ini. Peminat astronomi di negeri ini sekali lagi berpeluang menyaksikan fenomena gerhana bulan penuh yang akan berlaku pada Sabtu ini, 28 hari bulan bermula pukul 3 pagi. Menurut Kurator Planetarium Sultan Iskandar Iswandi Ali, apabila berlakunya gerhana tersebut, bulan akan bertukar warna daripada warna putih mutiara yang biasa kepada warna kemerahan. Dia berwarna merah bukan disebabkan oleh cahaya matahari atau kerana permukaan bulan, tapi disebabkan oleh cahaya yang diselerakan oleh atmosfera bumi yang mengarungi pelbagai partikel seperti partikel vulkanik dan partikel-partikel lain yang diselerakan ke arah warna merah dan dipancarkan ke dan dipantulkan ke arah permukaan bulan. Jadi sebab itulah bulan berwarna merah. Tambah Iswandi lagi, menariknya gerhana bulan kali ini bukan sahaja berlangsung lebih lama, iaitu 1 jam 42 minit, malah terdapat 4 planet turut berada berdekatan antara satu sama lain. Keistimewaan gerhana bulan pada kali ini adalah pertama dia lebih panjang. Gerhana berlaku kali ini berlaku lebih panjang daripada gerhana yang sebelum-sebelumnya atau untuk 2-3 tahun yang akan datang. Okay. Selain daripada itu, kalau saya nak katakan objek-objek lain juga pada masa yang sama, akan saya nak panggil objek-objek penghias lah yang semasa berlaku gerhana bulan itu, kita akan dapat melihat planet Marikh, planet Zuhal, planet Mushtari pada masa yang sama. Dan mereka berdekatan di atas satu sama lain. Dan fenomena seperti ini amat jarang berlaku. Iswandi ditemui pemberita RTM ketika diminta mengulas mengenai fenomena gerhana bulan penuh yang akan berlangsung Sabtu ini. Baik, saudara sekalian, ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini.